Hadiah nombor satu dia masih di A45. InsyaAllah bulan 7 ke bulan 7 ni ada peraduan siapa-siapa, ada kontes siapa-siapa beli air ni. Hadiah nombor satu dia mesti di A45. Beli air tapi dengan syarat kena beli 30 buku lah. 30 buku. 6 buku. RM30 ke atas dia boleh kupon untuk scan QR code. Hadiah utama mesti A45. Banyak hadiah. Nantilah ambil umur balik. Tu ni sikit tu kita tis-tis sikit. Dah. Itu muka uang ni panah tu dah. Ju, perisa keladi tu 4.5. 4.5 dah. Eh? Oh. 4.5. Dah ambil ada dah. Lima tak apa, Ju? Lima apa? Ha? Ha, apa besar? Ha, lima kau tu. Lima botol soalan. Kita nak biar lemuk lagi. Keladi ni peris, kalau peris jenama layar-layar dia tak, dia tak terik kalah. Tapi rasa ni rasa sedap. Cuma kalah dia lah, tidak mengancam jenama layar-layar. Kalau jenama double layar, kalau jenama double layan tak ada apa ke? Hari Jumaat jual juga. Hari Jumaat tak jual. Oh, jadi ya tu tunjuk molek. Eh, jahai mangga pula insya-Allah. Siapa runner tu? Minta tahu, minta kena. Bulan 7 kena suruh pergi Kelantan beli air. Sekala kot Shopee je. Kot Shopee pun boleh kot bulan 7 ni. Blank. Dia capu belakang. Untuk kontes macam di A45 tu capu belakang. Blank. Air boleh beli juga untuk siapa-siapa nak beli air. Boleh juga. Mi bila ni siapa saling? Bulan 7. Bulan 7. Baik kat ni. Ni ada beli. Mana medu? Ah, lagi. Gelas apa lima ya? Gelas ya tak banyak rupa buku kan? Gelas coklat dengan strawberry. Gelas boleh minum lalu. Gelas strawberry dengan coklat so. Coklat so, strawberry so gelas. Hati beli nak ada blend ni boleh beli blend, boleh beli kat Shopee ataupun boleh beli main beli kedai ni. Beli air boleh mas. Ya betul. Bulan 7 nanti dah. Nanti lah miwak pengumuman rasmi. Nak dekat bulan 7 nanti dah. No. Ni Milo apa dia ni Ujah? Ni kak ni dah, Milo dengan strawberry. Kak ni pula abang ni.
Milo, Milo kita buat aiskrim coklat, aiskrim Oreo. Cucu apa berlaku?